Ada soalan Isam tak? Cepat. Ha, orang nak solat dah. Ha. Ha. Waalaikumsalam. Selamat raya. Mana duit raya? Kalau Allah buat dua. Buat dua. Ha. Boleh tak buat dua, Masjid? Ha, buat dua. Dah bertanya Allah, lebih banyak pahala? Dua. Kalau modal setikam, boleh buat se. Itu baru soalan. Ha, nak buat se saja. Tak duduk lagi. Qabliyah. Ha, sebab akan dapat juga tahiyat masjid. Sebab makna solat tahiyat, solat yang dikerjakan bila masuk masjid sebelum duduk. Ha, jadi kalau awak tak niat tahiyat pun dapat tahiyat, niat tahiyat lagi dapat tahiyat. Ha, sama. Ada lagi soalan? Ada